apa yang menyebabkan ada kesedaran itu? Silakan. Kalau lelaki itu binti saya baca itu kan, bermaknanya dia tanda tu hati dia tu sebenarnya semangat dia tahan tu kuat dengan tu. Dia kenapa tak tunjuk? Silakan. Apa boleh tak berterharu itu sekali? Kita bagi tepukan dulu. Kita bagi terharuannya tadi. Mungkin dia sehingga tak ada budak pun nak dikasih. Kata pun dah cakap. Tapi yang pentingnya begitulah petuah ni cikgunya hari ini mempunyai murid-murid dan pelajar-pelajar anak murid yang sudah begini rupa mempunyai budi-budi yang tinggi, akhlak yang baik. Hingga hati ni tersentuh melihat anak-anak yang kurang nasib baik. Jadi tahniah kepada cikgu, tahniah kepada sekolah dan tahniah kepada anak murid-murid semuanya. Ini pertama kali dia menjejakkan kaki di rumah pengasih rumah yang macam ni kan, rumah pemeliharaan apa ni, keluarga yang belum berkembang. Tapi dia rasa tahan juga. Okay, apa yang dikongsikan oleh kita kat sini dia rasa bahagia, rasa bahagia. Lepas tu kat sini apa yang menurut lepas sini dia rasa punya tak kesempatan dan dia kira dalam perkhidmatan dan kita pergi kat tetamu. Saya cikgu Miao. Saya kali pertama datang ke sini. A very good experience. Okay, saya nampak love from this house. Because prihatin from this house. But I can see the prihatin and love from the muka of ibu-ibu and bapa-bapa. True feeling doesn't hide. It's not hidden. We can see it. We can feel it. Give it up. I like it very much. Thank you. Terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Miao di atas ucapan tadi. Memang benarlah kata Allah sebenarnya wajah-wajah orang ada di wajah kita. Selamat sejahtera, salam prihatin, salam sayang dari kami SMP. Kepada rumah pengasih daripada pihak SMK Sagi. Terimalah seadanya dan masalamah bila liko. Terima kasih kepada Cikgu Teh dan Puan Syakira di atas penerimaan dia nanti tadi. Jadi saya rasa sampai di sini sajalah slot kami SMK Sagil bersama Rumah Pengasih. Jadi insyaAllah kalau banyak umur murah rezeki, kita akan berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat tinggal semua. Terima kasih kita ucapkan kepada yang berusaha guru-guru daripada sekolah menengah kepada Sagil, anak-anak murid yang sungguh berwawasan tinggi. Perkara yang baik pasti akan direstui oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau ada sumur ibadah, bolehlah kami menumpang lagi. Kalau ada umur yang panjang, bolehlah kita berjumpa lagi.
dosen, dosen. Last. Bye. Tata, di situ. Okay. Bye. Bye. Pasti.